Dari Amwaj Al-Haj Asyadili Mahmud, mintalah fatwa dari hatimu. Mintalah fatwa dari hatimu, walau orang lain berfatwa itu dan ini kepadamu. Asal ungkapan ini adalah dari satu hadis masyhur, sabda Sayyiduna wa Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Istafti qalbak. Al-birru matma'annat ilaihi an-nafs wa tma'anna ilaihi al-qalb. Wal ithmu ma haka fi an-nafsi wa taraddada fi as-sadr. Wa in aftaka an-nasu wa aftuk." Mintalah fatwa kepada hatimu. Adapun kebaikan itu ialah apa yang disenangi oleh jiwa dan disenangi oleh hati. Sedangkan kejahatan itu pula ialah apa yang tergaru-garu di jiwa dan berbolak-balik di dalam dada, walaupun orang lain berfatwa itu dan ini kepadamu. Selama ratusan tahun, sudah ramai orang mengambil kefahaman mengenai hadis ini dari berbagai sudut pandangnya. Namun, para ulama-ul amilin dan awliyaul kamilin punya kefahaman yang khas mengenainya. Di sini yang ingin saya kongsikan adalah dari ilmu para ulama-ul amilin dan awliya, yang tentang mereka Sayyiduna wa Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa beramal dengan ilmu yang dia tahu, Allah akan mengajarnya ilmu yang belum dia tahu." Inilah ilmu yang dicari-cari, yaitu ikhlas. Kerana insan itu apabila dia tahqiq dengan ikhlas, nescaya Allah akan menjadikannya kalangan ahlul ikhtisas, golongan yang diistimewakan oleh Allah, yang Allah cemburui mereka ke atas segala yang khas dan am. Bilakah insan dapat meminta fatwa dari hatinya? Apabila akal masih terikat dengan deria zahir yang 5, maka ia masih dinamakan akal. Kemudian apabila insan menyibukkan lisannya dengan zikir, di sini akalnya pun berhubung dengan hati, al-qalb. Di sinilah hati berperanan, dan kepadanya lah dikatakan istafti qalbak, mintalah fatwa dari hatimu. Di tahap seterusnya, apabila hati sibuk dengan zikir, ia pun meningkat naik menjadi fuad. Di tahap seterusnya, dari fuad meningkat menjadi lub, ulil albab, dan seterusnya meningkat menjadi nuha, ulin nuha. Semua tahap dan tingkatan hati ini telah disebut di dalam Al-Quranul Karim. Mintalah fatwa dari hatimu, kerana hati itu apabila sudah bercahaya, yaitu dengan suhbah, dengan berdamping dan berguru kepada syekh yang arif, yang mendorong dan menyuruhmu untuk banyak zikir, dan kemudian dia mengajarmu jalan berfikir yang disertai zikir. Kemudian dia memandumu kepada amal soleh dan qurubat yang bermanfaat, serta ibadat yang sampai lagi kabul. Jika itu, jadilah hati ini hati yang hidup, hati yang punya segala perasaan murni, punya ilmu, punya nur dan makrifat. Kita semua pun tahu dan percaya bahawa perasaan seorang ibu terhadap anak-anaknya adalah perasaan yang benar. Lalu bagaimana pula kita nak mengingkari perasaan hati yang bercahaya, hati yang sahih, hati yang sentiasa zikir, kembali rujuk kepada Tuhannya, lagi sejahtera. Ini dari sudut logiknya. Adapun dari segi nasnya pula, maka hadis istafti qalbak terdapat isyarat langsung dari baginda junjungan sallallahu alaihi wasallam bahawa di akhir zaman sudah tidak ada lagi mufti yang hakiki. Sedangkan zahirnya mufti terlalu ramai. Kerana syarat mufti itu ialah dia mesti ahli zikir, bukannya sekadar ahli ilmu atau ahli politik. Syarat ini telah disebut dengan jelas sebanyak 2 kali dalam surah An-Nahl dan surah Al-Anbiya. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka tanyailah ahli zikir jika kamu tidak mengetahui.